Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Serius lah? Oh yeah, alright. Anak murid Cikgu Fir, jom kita revision? Boleh. Hari ni Cikgu Fir nak berkongsi dengan anda tentang bagaimana nak hafal tarikh Perang Dunia Pertama dan Kedua. Alright, tarikh Perang Dunia, tarikh lah, tahun lah kita cakap eh. Tahun Perang Dunia Pertama berlaku pada 1914 hingga 1918. So, macam mana nak hafal? Senang je. Kalau keluar dalam peperiksaan, ingat ni je. 9-1-4-8. Tak perlu nak hafal 8 nombor, ingat 4 nombor je. 9-1-4-8. Apa maksud tu? 9 tu menandakan 19. 19-1-4, 14. 19-14, 9-1-8, 19-18. Kan senang? Alright, so itu adalah tarikh Perang Dunia Pertama. So, Perang Dunia Kedua, bila tarikh dia? 1939 hingga 1945. Jadi cikgu macam mana nak ingat? Senang je. Tak perlu nak ingat panjang-panjang. Ingat 9-3-9-4-5. Maksudnya 1939-1945. Tada! So 9-1-4-8 tarikh apa? Ah, 9-9-3-9-4-5 tarikh apa? Tada! Nantikan perkongsian yang seterusnya. Oh yeah!